Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resipi kali ni, Ayung nak sharekan cara-cara untuk membuat nasi goreng petai pedas berapi. Jom kita mula buat. Bahan-bahan yang diperlukan: satu mangkuk nasi putih, untuk rencanya Ayang gunakan satu mangkuk udang yang telah siap dibersihkan, dibelah belakang dan dilumur dengan garam dan sedikit gula. Dan semestinya bahan utama petai. Ayang juga gunakan satu genggam ikan bilis untuk perencah, setengah biji bawang besar, 3 ulas bawang putih dan cili padi kampung secukupnya. Sedikit serbuk perasa, 2 sudu kecil garam, 1 biji telur, sedikit lobak merah, sedikit kubis panjang, bawang besar Ayung potong kasar, bawang putih juga yang potong kasar. Kesemua bahan ini, bawang besar, bawang putih, cili padi dan ikan bilis, Ayung kisar kasar menggunakan chopper saja. Kisar kesemua bahan tersebut. Petai Ayung potong 2. Kubis panjang potong kasar, lobak merah Ayung hiris memanjang. Mula-mula kita goreng udang dengan minyak secukupnya terlebih dahulu.
boleh masak, kita boleh angkat dan ketepikan dahulu. Dalam kuali yang sama, kita tumis semua bahan-bahan yang kita pisah tadi sehingga sedikit garing dan naik bau. Kemudian kita pecahkan sebiji telur dan kacau rata. Kemudian boleh masukkan nasi dan gaul sebati. Dan kita boleh masukkan garam, sebab perasa, perisakan ikut kita rasa masing-masing. Kemudian boleh masukkan petai yang kita potong tadi. Masukkan lembap merah. Dan kubis panjang. Alhamdulillah, siap dah masakan nasi goreng udang petai kita. Siap untuk dihidangkan. Amat sedap sekali dimakan panas-panas. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Selamat tahun baru buat semua sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.